Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersambung pengajian pada malam bahagia ini, dan kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan majlis ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat, dan Allah selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala bencana di dunia dan akhir. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan, dan Allah memberikan kepada kita pembukaan-pembukaan yang baik dan husnul khatimah insya-Allah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad SAW pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka minggu lepas kita telah masuk pada bahagian yang keempat daripada kitab Da'watul Tamah. Jadi insya-Allah seperti biasa kita mengambil sedikit masa daripada kitab ini sebelum kita masuk kepada kitab Fathul Mu'in. Dan Al-Imam Al-Haddad pada fasal ini beliau membicarakan berkenaan dengan para peniaga dan para peladang, serta para pekerja dan para pekilang. Yang ini maksudnya di sini, seperti mana saya mengatakan minggu lepas, pekerjaan dalam Islam ada sebahagian ini pekerjaan hukumnya fardu kifayah, yang mana diwajibkan atas masyarakat Muslim untuk mengusahakannya. Kalau sekiranya tidak ada orang Islam yang mengusahakannya dalam sebuah masyarakat, semua akan menanggung dosanya. Yang biasa yang kita tahu berkenaan dengan pekerjaan fardu kifayah seperti kedoktoran, seperti kejuruteraan. Kalau sekiranya tidak ada doktor dalam satu masyarakat, semua orang Islam berdosa. Sebab kalau sekiranya ada orang yang sakit, apa dia nak buat? Doktor pun tak ada. Maka maslahat umum bagi yang umat Islam tidak dapat dicapai. Sama juga dengan kejuruteraan. Manusia berhajat untuk membina rumah, manusia berhajat ini untuk membina sekolah, untuk membina bangunan. Maka umat Islam berhajat kepada ilmu ini. Dan zaman sekarang banyak lagi ilmu yang baru ini yang wujud, yang tidak wujud pada zaman dahulu, akan tetapi dia termasuk dalam fardu kifayah. Seperti zaman sekarang yang ni, ilmu berkenaan dengan information technology, fardu kifayah. Ulama-ulama kita zaman sekarang ini membicarakan tentang masalah ini. Kalau sekiranya dalam satu masyarakat Muslim tidak ada orang yang mengetahui tentang ilmu ini, maka ia dikirakan ini sebagai fardu kifayah, yang ini ke atas mereka. Apalagi berkenaan dengan ilmu berkenaan dengan agriculture, berkenaan dengan tanam-tanaman, ini semua fardu kifayah. Mesti ada orang yang mengusahakannya, sebab kita memerlukan kepada makanan-makanan pokok dan sebagainya. Ini yang perkara yang akan disebutkan oleh Al-Imam Al-Haddad. Jadi kita lihat bagaimana agama Islam bukan saja membicarakan tentang ibadah, tetapi agama Islam membicarakan tentang pembangunan. Ini salah satu daripada maksud Allah menciptakan manusia, adalah bagaimana manusia dapat membangun masyarakat. Ini perkara yang sangat penting sekali hari ini untuk kita memahaminya. Sebab ada sebahagian dari orang Islam yang dia menyangkakan Islam hanya ibadah sahaja. Ini adalah fahaman yang salah. Islam ini bukan hanya ini dalam ibadah, tetapi Islam juga membicarakan tentang pembangunan. Bagaimana kita nak membina tamadun, bagaimana kita membina masyarakat dan sebagainya. Apakah ilmu-ilmu yang diperlukan, apakah usaha-usaha yang perlu dilaksanakan. Dan juga Islam ini membicarakan tentang tazkiyatun nafs, dan bagaimana kita dapat menjalankan hukum Allah Subhanahu wa taala dalam di atas muka bumi dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Nah, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Surat 142. Lalu manusia pun berusahalah mencari sara hidupnya buat dirinya dan buat orang-orang yang ditanggungnya dari anak isteri dan kaum keluarga. Sedang mencari rezeki yang halal itu memang
disuruh oleh agama. Nah, mencari rezeki untuk nafkah ini adalah daripada kewajipan Allah memberikan kepada manusia. Yakni apabila seseorang itu masuk kepada alam perkahwinan dan dia ada anak misalnya, maka sekarang diwajibkan ke atasnya yakni untuk memberikan nafkah kepada isterinya dan anaknya. Maka dia tidak dapat melaksanakan sedemikian kecuali kalau sekiranya dia keluar bekerja. Maka keluar bekerja adalah daripada kewajipan. Sebab bila kita mengatakan nafkah ini adalah wajib dan seorang itu tidak dapat memberikan nafkah kecuali dengan dia usaha, dengan perniagaan ataupun dengan pekerjaan, maka pekerjaan dan perniagaan ini, maka dia termasuk ini dalam hukum ini wajib. Maka itu sebab kita mengatakan dia adalah ibadah hakikatnya. Satu orang ini yang keluar daripada rumahnya untuk mencari nafkah bagi dirinya dan ahli keluarganya, maka pada hakikatnya dia keluar daripada rumahnya fi sabilillah. Yani dia mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala bagi tiap-tiap saat. Bukan kita mengatakan dia sampai tempat kerjanya baru dapat pahala, ataupun setakat yani dia sampai di tempat kerjanya sahaja mendapat pahala. Bahkan daripada masa dia keluar daripada rumahnya, tapi dengan niat ini untuk melaksanakan tanggungjawabnya sebagai seorang ayah ataupun sebagai seorang suami, maka tiap-tiap saat dia keluar daripada rumahnya dengan niat untuk memberikan nafkah kepada dirinya dan ahli keluarganya, ini adalah daripada pahala yang dia akan dapat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila kita keluar bekerja dengan niat yang baik dan kita memahami masalah ini, keluar kita bekerja adalah ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita fi sabilillah. Jadi kita juga nak kena faham ini perkara ini dengan baik. Dia ada kena-mengena dengan agama Islam. Bukan kita mengatakan tidak ada kena-mengena sama sekali dengan agama kita dan sebagainya. Bahkan dia ada kena-mengena. Kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan seorang yang berniaga. Begitu juga dengan seorang apa saja yang ini pekerjaan, selagi mana pekerjaan itu adalah pekerjaan yang halal. Sebab Imam Haddad yang mengatakan pekerjaan yang ini yang tidak bercanggah dengan agama. Berbeza kalau satu orang itu bekerja di pub misalnya, ataupun bekerja di bar dan sebagainya. Ini adalah hukum yang berbeza. Kita mengatakan ini adalah perbuatan ini yang diharamkan, maka diwajibkan dia mencari alternatif yang lain di dalam pekerjaan. Nah, teruskan. Tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mencari rezeki yang halal itu adalah kefarduan sesudah ibadat yang fardu. Nah, mencari rezeki yang halal. Bagaimana kita nak mengetahui rezeki ini halal ataupun tidak? Kita kena lihat kepada jenis pekerjaan itu. Jenis ini pekerjaan. Hari ini mungkin bila kita membicarakan masalah halal, kita membicarakan tentang sama ada daging ini sembelih cari Islam ataupun tak sembelih cari Islam. Mungkin ada orang yang lupa daripada bahagian halal yang sangat ditekankan dalam agama adalah sumber rezeki kita. Ini perkara yang sangat penting sekali. Sumber rezeki kita daripada mana? Maka kita kena lihat kepada pekerjaan kita. Adakah pekerjaan yang kita melakukan satu pekerjaan yang dikirakan sebagai halal dalam hukum ahkam Islam, ataupun pekerjaan yang bercanggah dengan hukum ahkam Islam? Jadi kita kena lihat kepada jenis ini pekerjaan. Bagaimana kita nak mengetahui? Ini balik kepada ilmu fikih. Satu orang ini misalnya kalau bekerja di restoran ini misalnya, tidak ada masalah. Selagi mana kalau restoran itu misalnya tidak ada makanan yang seperti arak dan sebagainya. Dia bekerja di restoran ini Muslim, maka dia masak makanan ataupun dia serve ini makanan, maka ini kita mengatakan dia adalah pekerjaan yang halal. Banyak ini pekerjaan yang halal. Pekerjaan yang tidak halal ini seperti apa? Sebagai misal tadi saya mengatakan, satu orang ini bekerja memberikan minuman keras ini kepada orang misalnya. Dia punya pekerjaan memberikan minuman keras, ataupun dia membuat minuman keras sebagai bartender. Ini kita mengatakan adalah pekerjaan yang diharamkan. Maka pekerjaan yang diharamkan, hasil daripada gaji juga daripada yang haram. Satu orang bekerja yang ini di tempat judi pun sama juga. Ataupun dia bekerja di kasino dan dia tukang campak ini dice dan sebagainya. Maka ini kita mengatakan pekerjaan yang diharamkan. Maka sumber daripada gajinya merupakan tidak halal. Betul ke tidak? Maka ini akan mencermarkan agamanya. Sebab daripada asas ini agama kita adalah mencari rezeki yang halal. Jadi apabila kita melakukan ibadah, insya-Allah ibadah kita diterima oleh Allah. Apabila kita berdoa kepada Allah, insya-Allah Allah akan memperkenankan doa kita. Asasnya adalah sumber ini gaji kita mesti daripada yang halal. Maka kita nak kena lihat kepada jenis pekerjaan kita. Adakah jenis pekerjaan kita pekerjaan yang di dalam ini syariat Islam ataupun bercanggah ini dengan syariat Islam? Kalau sekiranya kita mendapat pekerjaan yang halal, yang di dalam ini syariat Islam,
maka ini adalah berita baik, sebab kita mendapatkan insya-Allah rezeki yang halal, dan kita niat untuk kita mencari nafkah bagi diri kita dan ahli keluarga kita. Kita niat kita keluar bekerja untuk menjalankan hukum mahkam Allah Subhanahu Wa Taala, untuk menjalankan tanggungjawab yang Allah memberikan kepada kita. Maka tiap-tiap saat kita berada di tempat kerja, kita akan mendapatkan pahala daripada Allah, seolah-olah kita keluar fi sabilillah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kefahaman dan memberikan kepada kita taufik. Jadi kita sebagai seorang muslim ini harus faham, ya, agama ini dia merangkumi 24 jam kehidupan kita. Jadi kita mesti lihat agama begitu. Hatta bila kita tidur, kita ada mengait dengan hukum mahkam. Bagaimana dengan kita tidur, bagaimana ada adab tidur, bagaimana kita bangun daripada tidur, bagaimana yakni kita misalan kita keluar ini bekerja, niat yakni untuk kita keluar dan sebagainya. Begitu juga bila kita dengan ahli keluarga kita mendapatkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada tiap-tiap masa dan keadaan, kalau sekiranya kita faham ini masalah ini dengan niat ini yang baik. Maka kalau kita faham ini perkara ini, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan memberkati ini kehidupan kita. Sebab dalam Al-Quran Allah mengatakan, man amila salihan min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyibah. Barang siapa yang beramal saleh daripada lelaki dan wanita, wa huwa mu'min, dan dia beriman kepada Allah, kami akan memberikan kepadanya kehidupan yang bahagia di dunia dan juga kebahagiaan di akhirat. Kebahagiaan di dunia maksudnya kita mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala dalam pekerjaan kita, dalam apa yang kita melakukan dalam kehidupan kita seharian. Maka dengan itu kita juga mendapatkan kebahagiaan di akhirat apabila Allah memberikan kepada kita kesejahteraan, Allah memberikan kepada kita keredaan apabila kita kembali kepadanya pada hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan, insya-Allah. Insya-Allah ya, kita berhenti di sini, ya. Kita masuk ini kepada kitab yang seterusnya, sebab masa pun agak singkat, ya. Sekarang sudah 9 suku. Jadi insya-Allah 45 minit untuk PG saya rasa just nice, ya. Kalau 1 jam ini mungkin berat sikit. Jadi 15 minit di tasawuf, 15 minit di PG insya-Allah.